University Malaysia Pahang UMP merupakan universiti pertama dalam negara yang menerima tawaran program beasiswa daripada sebuah syarikat Jerman Bosch. Syarikat pengeluar global teknologi dan perkhidmatan itu menawarkan dua beasiswa kepada pelajar kejuruteraan mekatronik dan automotif yang menjalani program Dwi Ijazah. Menurut Naib Chancellor UMP Profesor Datuk Dr. Daeng Nasir Ibrahim, pelajar yang terpilih akan menjalani penempatan latihan industri selama 6 bulan di Pusat Penyelidikan dan Pembangunan Bosch Car Multimedia dan Bosch Power Tools di Pulau Pinang. Mereka diberi peluang untuk bekerja bersama pakar-pakar dalam bidang pilihan masing-masing. Tunjukkan satu endorsement lah daripada industri daripada Germany sendiri mengakui kualiti program kita sehingga mereka bersedia untuk menawarkan dua beasiswa untuk pelajar kita. Sebelum ni kita ada satu daripada Mercedes-Benz. Beliau berkata demikian selepas menandatangani memorandum persefahaman MOU bersama Bosch Malaysia sempena German Day di Kuantan, Pahang. Dengan perkongsian strategik itu, beliau berharap agar individu muda berbakat dapat mengukuhkan pengetahuan kejuruteraan melalui bengkel dan pengalaman yang diberikan.